So hari tu saya dapat soalan ni, "Hai Husna, saya dah try buat dekat Canva tapi bila nak share template link dia minta upgrade ke Canva team pula. Kenapa ya?" Okay, so siapa-siapa yang tak tahu template link ni apa, template link ni kalau kita jual design menggunakan template link, design asal dia tak akan berubah. Okay, customer dia akan edit copy of the design je, dia takkan kacau design master tu. Cuma sekarang dekat Canva ni, bila korang nak guna template link ni, korang kena upgrade ke Canva Pro. And mungkin ada juga yang tanya apa pilihan yang dia ada kalau tak nak upgrade ke Canva Pro ni kan. So biasanya seller yang tak nak upgrade ke Canva Pro ni, dia akan share link biasa je. Dekat bahagian access level ni, dia pilih anyone with the link and then dia copy link. Lepas tu dia share lah, dia jual dekat Easy. Lepas tu dia bagi arahan lah sikit, do not edit this design, copy this design first before editing. Biasanya dia akan bagi arahan macam tu lah dekat dia orang punya customer. Tapi kalau korang tanya saya memang suggest korang guna template link lah. Sebab satu, nampak profesional, and yang kedua, kita boleh pastikan yang design asal kita tu tak dikacau. And actually tak rugi pun korang subscribe ke Canva Pro ni, sebab ada bermacam-macam kelebihan korang boleh dapat bila korang guna Canva Pro ni. Contoh, korang boleh buang background dengan satu klik, korang boleh create background dekat belakang hanya dengan satu klik, korang boleh grab text, korang boleh buka objek dalam gambar tu jadi benda lain, korang boleh grab objek yang ada dalam gambar tu, korang boleh dapat akses berjuta-juta elemen yang lawa, template yang lawa, dan macam-macam lagi lah. Memang sangat banyak kelebihan bila korang guna Canva Pro ni. Nak dah masuk tahun 2026 ni kan, semua kerja nak kena buat online. Memang Canva Pro ni sangat-sangat function untuk bantu mudahkan kehidupan korang. Bagi saya, kalau korang subscribe ke Canva Pro ni, it's a form of investment lah, tak rugi pun. And korang boleh tengok kat sini feature-feature apa yang korang akan dapat bila korang guna Canva Pro ni. Boleh baca lah. Okay, boleh resize design korang hanya dengan satu klik. Boleh guna feature-feature AI yang sangat-sangat diperlukan pada zaman sekarang ni untuk mudahkan kehidupan. So korang boleh fikir sendiri apa yang terbaik untuk korang. And untuk bulan pertama ni, korang boleh dapat free trial. Boleh guna Canva Pro ni dengan percuma untuk 30 hari pertama. Nak dapatkan Canva Pro, boleh klik link yang saya akan share dalam description box.